Anis. Nah, titik warna. Oh, dua ekor. Cute lagi tuh. Oh. Dimakan apa, oh? Asam. Eh? Hmm. Ini dua ekor warna. Ini lagi satu besar punya warna. Ini manja dengan kau, eh? Nanti sing, nanti dulu turun itu berang. Baby, nanti kamera berang. Iya, kamera. Hey. Eh. Baby. Ya. Sekian makan, Bo. Gua pun semua-semua kamera. Mau makan dah sehat. Oh, dia manja dengan kau, eh? Hai. Kau macam mau pas manja dia. Dia gigit. Ada gigit, mana ada gigit. Perempuan sama laki? Okay. Gigit toh? Nih kita tengok muka macam warna. Ah, ini warna. Ini warna besial. Ah, kita tumbuk dia punya perut. Ah.